Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia Asia kali ini memaparkan beberapa peristiwa yang berlaku sepanjang minggu. Edisi Dunia Asia minggu ini antaranya memfokuskan kepada Thailand yang mengambil langkah mengawal jerebu dari ladang yang terbakar sementara para pengeluar tebu membantu menangkap mereka yang melakukan pembakaran terbuka di ladang tebu. Di Malaysia pula, pelaksanaan program penilaian kereta baharu ASEAN, NCAP, boleh mengurangkan kadar kemalangan kenderaan bermotor di negara itu bagi jangka masa yang panjang. Pihak berkuasa di wilayah-wilayah utara dan timur laut Thailand mengambil langkah untuk mengawal jerbu dari ladang yang terbakar sementara para pengeluar tebu membantu menangkap mereka yang melakukan pembakaran terbuka di ladang tebu. Di wilayah Lampang, terdapat kebakaran hutan di dua lokasi di daerah Ban Sadit, daerah kecil di Muang. Jarak penglihatan adalah sangat rendah di jalan raya Chiang Mai-Hang Dong manakala lapangan terbang Chiang Mai melaporkan jarak penglihatan adalah sejauh 1 km ketika penduduk di kawasan bandar berkata Gunung Doi Sutep tidak kelihatan. Suruhanjaya Jaya Pilihan Raya memutuskan untuk menggesa supaya Mahkamah Perlembagaan membubarkan Parti Raksa Chat Thailand TRC kerana menamakan Puteri Obol Ratana sebagai calon Perdana Menterinya. Setiausaha Agong, Suruhanjaya Pilihan Raya, Carungwit, Puma berkata, Mahkamah Perlembagaan yang menjadi agensi pengira undian telah mendapati TRC melanggar Seksyen 92 Akta Parti Politik 2018. Seksyen 92 menyebut selepas mendapatkan bukti sahih bahawa tindakan parti tersebut melanggar Perlembagaan Diraja, Suruhanjaya Pilihan Raya mengusulkan agar parti tersebut dibubarkan oleh Mahkamah Perlembagaan. Pelaksanaan program penilaian kereta baharu ASEAN NCAP di Malaysia boleh mengurangkan kadar kemalangan kenderaan bermotor di negara itu bagi jangka masa panjang. Menteri Hal Ehwal Perdagangan dan Pengguna Dalam Negeri, Saifuddin Nasution berkata, "Ia adalah berpunca dari piawaian kadar keselamatan yang dalam hal ini akan membolehkan para pengguna, pemilik kereta dan para pemandu waspada terhadap aspek-aspek keselamatan kenderaan mereka." NCAP ASEAN merupakan program kadar keselamatan kenderaan yang ditubuhkan bersama Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, MIROS dan program penilaian kereta baharu global NCAP Global yang dijangka akan meningkatkan piawaian keselamatan kenderaan, meningkatkan kesedaran pengguna serta mendorong pasaran kereta menggunakan kenderaan yang lebih selamat di rantau itu. Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia MMEA mendedahkan sindiket pemalsuan buku perkhidmatan pelaut bagi para nelayan asing berikutan penangkapan ke atas seorang wanita warga negara Vietnam. Wanita berusia 30-an tersebut merupakan penduduk tetap Malaysia. Ditangkap semasa serbuan dilancarkan di rumahnya dekat Tanjung Gemuk Rompin, Pahang pada kira-kira pukul 10.15 pagi pada 3 Februari lalu. Tangkapan tersebut dibuat selepas MMEA menggagalkan percubaan 19 pendatang tanpa izin dari Vietnam berumur antara 19 hingga 50 tahun meninggalkan negara itu dengan menaiki kapal nelayan di perairan Tanjung Kempit dekat Indau Mersing Johor pada 30 Januari lalu. MMEA juga sudah mengenal pasti ketua sedikitnya Nguyen Au Yang berikutan tangkapan ke atas perempuan tersebut. Polis Immigration Thailand menangkap enam orang kerana didakwa menjalankan penipuan yang menyebabkan kerugian kira-kira 2.5 juta baht. Leftenan General Polis Surat Hakpan berkata mereka terdiri dari lima warga negara Thailand dan seorang warga Nigeria. Aktiviti penipuan mereka berjalan di Bangkok, wilayah-wilayah Lutaburi, Rayong, Nakhon Sitamarat dan Sakon Nakhon. polis dari unit siasatan narkotik Surabaya, Jawa Timur menangkap dua orang yang disyaki sebagai pengedar dadah syabu, mariwana dan pil-pil ekstasi. Polis unit narkotik Surabaya, Kompol Yusuf Wahyu menjelaskan pihaknya mendapatkan maklumat mengenai penjualan dan transaksi pembelian di bandara itu dan membongkar kes tersebut. Pihak polis mendapati bukti dadah jenis metamfetamin dalam sebuah rumah pangsa. Belum belum belum. Presiden Amerika Syarikat membolehkan tarikh akhir 1 Mac untuk mencapai perjanjian perdagangan dengan China. Sementara itu, menteri luar Vietnam, berserta delegasi berada di Pyongyang menjelang sidang kemuncak antara Korea Utara dan Amerika Syarikat pada penghujung bulan ini. Australia membuka semula sebuah pusat tahanan bagi para pencari suaka. Presiden Amerika Syarikat Tuan Donald Trump membolehkan tarikh akhir 1 Mac bagi mencapai perjanjian perdagangan dengan China dapat diundurkan namun beliau lebih berminat untuk mengadakan perjumpaan dengan Presiden China Xi Jinping untuk mencapai kata sepakat. Para pegawai tertinggi Amerika Syarikat tiba di ibu negara China pada 12 Februari lalu sebelum mengadakan rundingan perdagangan peringkat tinggi sebagai negara kedua ekonomi terbesar dunia cuba untuk mencapai penyelesaian ke atas rundingan berkenaan dan mengelakkan dari kenaikan cukai selepas satu Mac. Jika perjanjian tersebut mencapai kata sepakat, Tuan Trump berkata beliau membolehkan tarikh akhir perjanjian tersebut diundurkan. Hamis lalu, China dan Amerika Syarikat memulakan pusingan konsultasi ekonomi dan perdagangan peringkat tinggi pusingan baharu. Upacara pelancaran rundingan dipengerusikan bersama Timbalan Perdana Menteri China Liu He dan Perwakilan Perdagangan Amerika Syarikat Robert Lighthizer, dan Setiausaha Perbandaran Amerika Syarikat Stephen Muchin. Pusingan konsultasi peringkat tinggi tersebut berakhir cuma lalu. Kedua-dua buah negara berhasrat menyelesaikan rundingan perdagangan dan usaha untuk menyelesaikan pertikaian perdagangan dua hala telah dijalankan sejak pemimpin kedua buah negara bersetuju untuk menggantungkan perjanjian pada 1 Disember 2018. Kedua-dua negara dilihat cuba meredakan perjanjian perdagangan sebelum tarikh akhir 1 Mac. Menteri Luar Vietnam Pan Bin Min berkata delegasi berada di Pyongyang pada 13 Februari lalu menjelang sidang kemuncak antara Korea Utara dan Amerika Syarikat di Vietnam yang dijadual berlangsung pada penghujung bulan ini. Dalam satu siaran video yang disediakan oleh jensi berita rasmi Korea Utara KCNA, delegasi yang diketuai Tuan Pam berkata kedatangan mereka diaklulukan oleh pegawai Korea Utara di lapangan terbang antarabangsa Pyongyang. Presiden Trump akan mengadakan mesyuarat kedua bersama Tuan Kim di Ibu Negeri Vietnam, Hanoi pada 27 hingga 28 Februari ini. Australia membuka semula sebuah pusat tahanan bagi para pencari suaka hari ini. Perdana Menteri Scott Morrison berkata demikian setelah tewas dalam parlimen yang telah membenarkan para pendatang tanpa izin di kemah-kemah luar pantai untuk menerima khidmat penjagaan kesihatan di negara itu. Parti Buruh Pembangkang dan Parti Bebas telah mengundi untuk menggubal semula Undang-Undang Immigration bagi membenarkan para doktor hak untuk memindahkan kira-kira seribu -kira datang asing dari dua buah pusat tahanan Pasifik sekiranya mereka memerlukan rawatan perubatan. Penggubalan itu diluluskan pada 14 Februari lalu, iaitu satu tamparan kepada pakatan pemerintah konservatif yang ketinggalan jauh menjelang pilihan raya Mei ini. Selisma khinzir disahkan melanda ternakan khinzir di wilayah Aichi, bahagian tengah Jepun. Ia merupakan ladang ternakan ketiga yang disahkan dilanda penyakit mudah berjangkit dan berbahaya itu. Para pegawai Aichi mengumumkan perkara itu pada 14 Februari lalu yang mengesahkan wabak tersebut disahkan positif setelah pemeriksaan dijalankan di bandaraya Tahara. Para pegawai di wilayah berkenaan berkata mereka telah menghapuskan kira-kira 1,200 hinzir hutan dalam usaha membendung wabak tersebut. Turunan salji kedua pada musim sejuk di Beijing menarik perhatian para penduduk dan pelancong di sebalik berlakunya gangguan kepada para penumpang komuter. Turunan salji bermula pada pukul 5.36 pagi pada 13 Februari lalu di daerah Yanqing, kawasan pergunungan di timur laut bandaraya tersebut yang kemudian merebak ke bahagian kawasan dan bandar-bandar berdekatan. Turunan salji kedua di bandaraya Beijing lebih banyak berbanding turunan pertama pada 6 Februari lalu, menyebabkan ramai penduduk membanjiri Taman-taman Diraja pada zaman purba bagi menikmati senario yang indah. <clears throat> Persidangan Timur Tengah Anjuran Amerika Syarikat yang berlangsung di Warsaw bertujuan menubuhkan sebuah pakatan yang menurut Washington bagi menangani sebarang ancaman di negara-negara Arab. Sementara itu, isu-isu berkaitan bantuan kemanusiaan, pelaksanaan beberapa perjanjian dari rundingan damai Yaman antara yang turut dibincangkan dalam mesyuarat yang diadakan. Secara berasingan di Waso, Menteri Luar Lubnan pula mengalirkan bantuan Iran namun menurutnya bantuan tersebut hendaklah tanpa syarat. Persidangan Timur Tengah Anjuran Amar Kesyarikat yang berlangsung di Waso bertujuan merumuskan sebuah pakatan yang menurut Washington bagi menangani sebarang ancaman di negara-negara Arab. Persidangan juga dihadiri oleh menteri-menteri luar dan pegawai dari 60 buah negara termasuk Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu. Sidang kemuncak ini antara lain membincangkan agenda termasuk krisis di Iran, proses damai israel palestin dan konflik yang berterusan di Syria dan Yaman. Sementara itu, isu-isu berkaitan bantuan kemanusiaan, pelaksanaan beberapa perjanjian dan rundingan damai Yaman antara yang turut dibincangkan dalam mesyuarat yang diadakan secara berasingan di Warsaw, mesyuarat yang dihoskan oleh setiausaha luar Britain Tuan Jeremy Hunt dan setiausaha negara Amerika Syarikat Tuan Mike Pompeo itu dihadiri oleh ahli-ahli Yaman kuat yang terdiri daripada menteri-menteri luar Arab Saudi dan Emiria Arab Bersatu. Ia merupakan usaha baru diplomatik bagi mengukuhkan sokongan antarabangsa bagi proses damai di Yaman. purata hujan yang semakin berkurangan, harga produk ternakan yang semakin mahal seperti benih dan baja, kekurangan minyak dan pertempuran yang berterusan menyekat akses ke kawasan tangkapan ikan dan pertanian di Yaman, menyumbang kepada penurunan pengeluaran makanan setempat. Konflik tersebut menyebabkan runtuhnya ekonomi Yaman sehingga mencetuskan krisis keselamatan makanan. 90% dari makanan di Yaman adalah diperolehi dari import menekala pengeluaran makanan domestik merosot sejak bermulanya konflik di negara itu. Makanan boleh diperolehi di pasar-pasar Yaman tetapi harganya yang mahal menyebabkan ramai penduduk Yaman tidak dapat menikmatinya. Langkah segera diperlukan bagi semua pihak yang terlibat bagi merangsang kuasa membeli penduduk Yaman termasuk pembayaran gaji sektor awam yang sudah lama tertunda. Pakar Nutrisi Program Makanan Dunia WFP, Trust Mambo berkata, menyelamatkan jiwa hendaklah bermula dari ekonomi dan meningkatkan kuasa membeli penduduk. 2.05 juta kanak-kanak Yaman mengalami kekurangan gizi akut, manakala 360 ribu lagi mengalami kekurangan gizi yang parah. Iran bersedia untuk memberikan dan menyediakan bantuan tentera kepada kerajaan Lebanon. Menteri Luar Iran Muhammad Javad Zarif menyatakan perkara tersebut semasa sidang media selepas mengadakan rundingan bersama Menteri Luar Lebanon Gabran Basil. Tuan Zarif mengadakan pertemuan dengan Presiden Michael Aoun, Speaker Parlimen Nabih Beri dan Perdana Menteri Saad Hariri baru-baru ini. Tuan Zarif merupakan Menteri Kerajaan Iran pertama mengunjungi Lebanon selepas negara itu menubuhkan Kerajaan Baharu bulan lalu. Menurut Tuan Zarif, Iran bersedia untuk menyediakan bantuan apabila pihak Lebanon memerlukannya. Dalam pada itu, Menteri Luar Lebanon mengalung-alungkan bantuan Iran namun menurutnya bantuan itu hendaklah tanpa syarat. Tentera Laut Pakistan mengambil bahagian dalam latihan meritim antarabangsa Aman 19 di luar pantai Karachi bagi fasa di perairan. Latihan yang berlangsung selama lima hari itu berakhir pada 11 Februari lalu. Menurut pihak berkuasa Pakistan, latihan ini melibatkan pasukan tentera laut dari 46 buah negara melalui fasa di pelabuhan dan di perairan yang boleh memberikan tumpuan dalam keselamatan maritim, membanteras pengganas dan operasi bantuan kemanusiaan. Kebakaran di sebuah hotel di New Delhi mengorbankan sekurang-kurangnya 17 orang, mencetuskan persoalan baru mengenai piawaian keselamatan di hotel-hotel yang kurang pemeriksaan kawalan. Menurut pihak berkuasa, empat yang lain mengalami kecederaan. Kebakaran yang tercetus di Hotel, -hotel Arpit Palace di Karolbach, Kebanyakan mangsa yang terkorban disebabkan terhidu asap tebal. Jabatan bomba dan penyelamat setempat mengarahkan 26 buah jentera bersama anggota bomba ke tempat kejadian. Menurut polis, punca kejadian masih dalam siasatan. Koridor, dunia Asia sampai ke penghujungnya. Sebelum mengakhiri rancangan mingguan ini, kita saksikan visual mengenai sambutan Tahun Baru Cina yang memaparkan tentang 10000 tanglung pelbagai jenis yang menyinari bandaraya purba Kaifeng di wilayah Henan bahagian tengah Cina. Sehingga bertemu lagi minggu hadapan dengan bahan yang menarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.